You're freaking not gonna go through, bro. You're not gonna go through, bro. You're not gonna go through. Okay, guys. Kita try buat 10. Chance. Harap-harap dapat legendary satu jadilah. Sudah banyak lah. Memang banyak sangat lah. So kat sini apa boleh collect collect card. So means apa boleh usaha untuk dapatkan chest untuk unlock card-card yang baru untuk apa simpan, untuk apa buat koleksi. Hello, this is the name is Razor Day, and today my friend we gonna play a game called Crazy Defense Zero. Ya, yeah, salah satunya game strategi untuk kita defend kawasan kita daripada monster-monster ada raksasa-raksasa untuk melepasi kita punya kawasan ni. Ha, jadi dia bukan sekadar game untuk defend tower, tapi dia menggunakan akal dan minda dan tenaga untuk kita defend sebaik mungkin dan kita menang untuk ke next stage. Ya, yeah, jadi aku nak main game ni untuk apa, so buatkan apa tengok lebih detail dan faham lagi game ni macam mana. Aku pun baru nak masuk game ni, nak share dengan apa aku punya experience bersama apa. Jadi dan game ni available di Android dan iOS. So siapa guna iPhone boleh download, siapa guna Samsung ke atau yang melibatkan software Android boleh download. Okay, so aku akan letak description bawah ni link dekat description ni. Okay, so apa boleh download. Okay, memudahkan apa untuk terus buka dan download. Ha, okey, easy. Jadi tanpa buang masa, mari kita try. Okey, ni apa tu? New. Aku pun tak try lagi. Marilah kita try main dulu. Okey, macam mana? Oi, oh, sekarang ni aku level 1 lah kalau apa nampak kan. Ha, lepas tu orange ni tiket power aku 30 untuk aku mainkan game ni, dan crystal 50. Oi, apa benda? Aku mau try lah, try. Dan new. Alright, this show you some basic info on the upcoming battle. Okay, tap to continue. How to play. Oh, okay. Alright. So, tap. What is this? Winning the level give you loot. Alright, kita kena menang untuk kita dapat barang-barang yang menarik lah kan. Tak kisah lah apa kan. Tu aku nak tahu apa barang yang aku dapat bila aku menang game ni, okay. Mari kita try. Okay. Common iron. Upgrade item used to level up your car. You can win 3 pieces of loot. One for each star. Okay, let's play. Oh, come on, let's play, my friend. Alright. So kalau kita play, kita perlukan electric apa ni? Electric ni, kalau 6 electric untuk main. Okay. Sekarang kita ada 30/30. So penuh, so kita boleh main dalam beberapa game lah. Okay. Alright. Welcome to the battlefield. Wih, nice. Polis lah, agak polis juga lah game ni. Dia punya grafik just nice for mobile phone, mobile punya gameplay kan. Alright, they will attack from here. So dia pakai serang daripada belah kiri. Okay, jadi yang kita kena defend adalah protect lah belah kanan lah. Your objective is to prevent them from reaching here. Okay, that sounds easy. Okay, you use card to build tower that will stop the enemy. Oh, ni card dia belah kiri bawah tu, geng. Kalau hampa tak nampak lah, di belah kiri ni lah. Using card course mana. Okay, defeating enemies earn you more mana. Okay, dapat mana. So means kita boleh upgrade tower maybe. Enough talk, let's get some practice. Alright. So itulah card dia. Ha, nampak belah kiri tu, geng. Ha, belah kiri tu nampak ada tangan dia tunjuk. Ha, ni kita punya card. Jadi mari kita aktif satu card. So kalau dia tulis 50 means 50 mana lah kot. Tak tahulah kita try. Oh, okay. Oh ni, oh, ni apa ni tempat kita untuk letak benda tu. Alright. Oh, so kita kena tekan lagi lah. Kita kena tak defend lagi lah. Contoh tak sini. So kita ada cukup. Oh, kita ada mana banyak kan. So kita letak. Oh, nampak tak belah atas kanan tu, geng. Atas tu yang 140 tu semakin kurang tu. Oh, yang tu lah mana aku rasa. So kita boleh start battle. Mungkin lah sebab kita boleh start lah ni. Oh, okay. Oh, tembak. Alright. Weh, mengambil kenangan tu. Aku pernah tu main game jenis-jenis macam ni. Alright. Oh, kita boleh tekan. So kalau kita bunuh dapat apa? Oh, dapat mana lagi, nampak atas tu. Semakin dia jadi 180. So kita boleh letak lagi.
Tapi mana semakin padu lah dia makan. Okay, call early. Kita boleh call early lah. So macam kita dah ready lah, tak payah tunggu timer lah. So kita boleh tembak dia ni lah. Alright, alright, tembak, tembak. Active card. Oh, kita kena tak trap. Oh, letak trap. So kena lalu. Pam. Mampu eh. Hehehe, boy. Oh, terus je. Horis, tikus kena trap. Tikus kena bear trap. Cuba yang tikus kena perangkap beruang. Mampu hel budak tu. Hehehe, boy. On is oh. Oh, tembak ah, dia ni easy ah. Huh. First round easy. So kita dapat loot ah ni, loot kalau kita menang geng. Kita dapat apa? 35 besi, 341 kristal tu dan satu lagi kotak yang di-lock. Okay. So boleh buka tak? This chest contain a one star battle card. Alright. Okay. To world map. Mari. Boleh tahan kan? Aku sumpahlah, aku pernah ketagih dulu main game macam ni tau. So let's open the chest. You just want and see what in it. Oh. Okay, kita kena buka chest. Buka apa? Dapat apa? Wooden chest. This chest contain okay. Chest. So macam boleh lah, so kita boleh lock ah. Unlock. Woo! Oh, dia macam, so kita macam stop spinning. Okay, please something good. Dapat pedang lah, okay lah. New card. So new card maksud dia, oh, new card maksud dia kita akan dapat satu power atau karakter yang melibatkan kosong yang baru. Okay, ni bukan salah satu yang kita suka-suka pilih. So dia akan nasib bagi kita apa yang kita guna untuk battlefield nanti. Okay, so kita kalau nak play, kita kena ada energy lah kan. Nampak tu energy apa, electric tu. Nampak kat atas tu dah 24/30. Okay, focus then have fun. A few moments later. Okay, tanpa buang masa, mari kita teruskan. Okay geng, alright, mari kita tengok build tower. Alright, so macam biasa kita just tekan ni, kita tekan kat situ build a tower. So musuh datang dari belah kanan, kita kena letak ni lah. Okay, build a tower. Alright, we build a tower. Oh, drag to move or attack. Oh, okay, tap banner to start. Okay, oh, so kita boleh guna karakter juga geng, bukan sekadar kita duduk letak tower, tapi kita boleh ada karakter untuk kita control. Okay, this is fun. Alright, this is freaking fun. Okay, so kita kalau nak fight ni, mari poop fight. Hup, mati hang Jebon. A few moments later. Alright, okay, here you can see how many wave there are. Calling wave early give you extra mana. Okay, atas tu kita menunjukkan kita ada dua wave. Means satu wave sudah selesai. So kita ada satu lagi wave untuk mereka datang lah. Okay. Oh, ada harimau. Oh, bukan harimau, tikus sama. Oh, mati hang tikus. Motak perangkat tikus sikit. Oh, tak racun. Come on, man. Come on. Kita menang. Dapat loot 43 kayu dan 42 besi. Silver or I don't know. Okay, great job, and you got another chest. Let's open it. Alright, let's open it. Open. Open chest. Ooh, new card. Kita dapat card baru. So, dia ni mesti ada kuasa eh. Oh, yang ni chest ni boleh buka dengan menggunakan 400 crystal. Purple crystal tu lah. Kita belah kanan ni menggunakan apa tu? Clan chest. Oh, ni clan. So, siapa yang ada clan boleh. Alright. Interesting. Oh, apa tu? Epic Thunderstorm. Means, oh, okay. Means dia ada card lagi power lah. Okay, so kita boleh, oh, ni shop. So, kita boleh tengok shop, gang. So, kita apa shop? Oh, game ni bukan sekadar free to play. So, hampa boleh beli jugalah kalau hampa tak puas hati lah. Kalau hampa nak try buka chest-chest yang patut untuk dapatkan loot-loot yang lebih sedap dan lebih padu daripada kawan-kawan hampa, boleh juga menggunakan sedikit duit untuk kita belilah kristal ni. Okay, macam ni kita ada RM12.90, RM19.90, RM39, RM90, RM79, RM90 dan RM239.
aku tak tahu dia punya offer ni kat iPhone ni harga macam macam berbeza, aku tak tahu lah. Tapi kalau hangpa nak try, aku main dekat iPhone. Kalau hangpa main dengan Android, harga mungkin sama lah eh, I don't know. Tapi kalau hangpa nak try, download je, okay? Link dekat bawah description aku akan sediakan, okay? One time offer only. So one time offer, wow, offer dia satu kali ya. Kalau kita beli dia harga ni, oh tu, dia punya gems tu dia bagi lebih. Nice. Apa? Starter kit. Starter kit. Oh okay, kita pada starter kit kan. So kalau apa nak try ya, macam apa nak dapat starter kit tu just RM9. So apa dapat lah item-item tu. Oh, okay, okay. Kalau dapat 129, 129 apa dapat item yang lebih padu lah kan. So kalau apa nak beli ni, apa it's up to you. You want to beli ataupun nak try usaha sendiri just by playing the game and get some freaking loot. Oh, select your battle card. Oh, dekat sini bila kita ada lah card lebih sebelum nak fight, kita akan diberi pilihan untuk bawa card dalam battlefield. So kita akan, kita dalam game ni kita akan start mula, oh start mula, kita akan mula kumpul card lebih banyak lagi. So kita ada pilihan banyak dan inilah di mana kita menggunakan strategi untuk kita bawa di battlefield, okay? Di sini kita boleh try lah ya, bawa ni. Kalau biru ni menunjukkan dia seorang defense ke atau yang, oh dia, yang merah ni menunjukkan dia seorang fighter depan-depan, atau yang kuning tu mungkin dia guna magic, I don't know. Try. So we drag this. You can also view a scout report or equip your avatar. Alright, let's add the pirate tower to our battle pack. Sudah add, sudah. To the battle. Some tower can be upgraded after you build them. Alright, let's build and upgrade 1, 2, C. Okay, build a tower. Alright, we freaking build a tower here. Open tower menu. So kita just klik dekat orang yang sama. So untuk upgrade kita memerlukan 120 mana. So kita ada 325 mana. So cukup untuk kita upgrade. Dan di bulatan merah itu menunjukkan 0/1. So means benda ni boleh upgrade satu kali saja. Okay? Okay. Confirm. Alright, double tap that. The freaking pirate. Nampak tu tikui. Ha. Bawa pi hero kita pi depan ni. Cucuk ha, macam sate. Oh. Aku ronda. Oh, dia bagi poison. Kita punya arrow poison. Alright. Okay, let's get it. Let's get it. Yeah, boy. Alright, nice. You got a new chest. Remember to always open any chest that you find. Freaking yes, bro. Open the freaking chest. Kita dapat. Oh, bismillahirrahmanirrahim. Boom. Please, something good. Something good. Something good. Oh! Oh, kita dapat wizard lah. Oh damn. Okay, jadi kita guna this freaking wizard. Aku nak try wizard ni lah, macam padu lah. Okay, we got this freaking wizard right now. Kita boleh tengok avatar kita di bawah tu. So avatar kita dah pegang pedang. Oh, pedang tu menasukkan, kita boleh guna untuk karakter kita. Alright. So kita punya armor kosong. So kita just ada weapon. Weapon ni boleh tak dua kosong. Nice. So kita boleh upgrade kita punya hero gang. A few moments later. Hai. You can pan and pinch to view more of the level. So we can, oh, okay, kita boleh nampak map ni lebih besar bila kita macam cubit sikit kat screen ni kan. So kita nak besar, kita macam whoop, whoop. Wow. Kat tengah ni sebab mungkin sebab kita ada jalan simpang, mungkin lah. Kita try lah taktik tu kan. Ni strategi aku gang. Strategi aku. Dan so we just freaking. A few moments later. Acha.
Oh, oh no. Later we upgrade. Terus depan kita letak hero kita depan. Yeah, take that you little green goblin. Okay, call early my friend. If we call early, oh kita ada lagi 3 wave. Man, nak fight. Man. Got some freaking bear trap. Cucuk sikit. Oh, eh, kita punya hero ada take damage sikit. So kita pergi tepat tak dia nak entah. Okay. Cuk, tunduk, tupuk. Wow. Oh, jangan main. Okay. Tak pun. A few moments later. Nah, situ. Ha, aku tak payah pee pun. Ha, apa kena cucuk? Cucuk goreng. Bukan senang buat cokoro. Memang dia montok-montok. Ambil tepung uli-uli. Dah siap boleh polo. Pesan gulam patai. Pesan tepung patalang. Pesan gulam patai. Buat cucuk barang. Alright, cucuk. Nice. Kena trap ke bro? eat my dust. Eat my freaking dust. Makan habuk aku, come on. Oh, one energy, 100 health, love, maybe, I don't know. Kita upgrade dapat naik. Kita punya damage. New battle card slot unlock. Daily chest unlock. Alright. So, new card. Kita ada card apa? Apa ni? New, kita ada new. Tap on a card to view its stat and to level up the card. Oh, kita boleh levelkan card ni. Dia yang menggunakan Coin ni kot, gold coin ni. So kita akan kita upgrade. Jadi, oh, so kita upgrade. Okay. Dah upgrade lah kan. Oh, okay, sudah upgrade banyak. So kita upgrade lagi. Okay, macam ngam lah upgrade tu. Okay, kita back sikit. Kita nak upgrade yang ni pula. Oh, tak cukup lagi. Apa ni, bahan tak boleh upgrade. Oh, kita tak bahan. Oh, kita nak kena ada 3 molten rock. Tapi besi kita dah cukup dah. Perlu 6 je, tapi kita ada 1 lebih. Tu kalau yang ni, kita ada kayu dengan besi cukup. So, kita boleh upgrade. Okay, kita kena ada bahan. Dan kita ada kena ada duit untuk kita upgrade kita punya card. Okay, faham? Kalau macam ni, kita cukup. Perlu 3 kristal dan lagi kristal biru dan kristal purple. So duit pun kita orang kaya kan, kena tak upgrade sejak. Kita upgrade kita gelap pala. Level kita upgrade lagi. Kita dapat 39 molten rock. So kita boleh upgrade. Nampak dah. Okay. Upgrade card. Yeah, I'm gonna upgrade this man. Duit banyak kan. Sikit lagi. Alright, satu lagi. Mari ya. Okay, to the world map. Alright, rusting leaf act complete. So kita act satu sudah selesai. Okay. Whoa, ada satu lagi. Tapi kita buka open chest dulu. Okay, we gotta freaking open this freaking chest. Aduh, tu pop, tekan saja. Okay, tekan saja. Dapat mas. Oh. Oh yeah. Nice, aku memang nak sangat yang dulu. Nah, jadi dia character jadi macam mana kan. We got a freaking Bolas Tower. Dia punya damage dia 2. Target accuracy dia 210. Range, cooldown. Okay kan, yeah? Boleh. Alright. Okay kan, lepas aku main banyak apa campaign apa semua, akhirnya betul aku level up. Level 3. So aku punya nyawa tambah 1. Energy nampak lah dapat 1. Lepas tu attack aku dapat 2.0 ke 4.0. So lepas tu kita quest unlock. Quest sudah unlock mah. Map, you have gained access to quest. Let's check them out. Okay, tu kita tengok. Tap to continue. Okay, kita quest. You quest. Quest complete. Tap to claim.
Once you finish a quest, you can claim your reward, okay? So, can lah. If a quest seems too hard, you can abandon it. A new one will be available after a while. Okay. Okay. Reward dapat kotak biasa bawah ni. Slot lock unlock at avatar level 3, level 7. So sekarang ni ke level 3 baru, okay geng. So okay. Banyak reward ni geng. Slot lock unlock at avatar level 21 and 13 and 13. So kalau apa nak main quest yang baru, apa kena level up apa punya avatar, okay. Kalau macam ni, tap to claim lah sebab quest kita dah habis kan. Yang ni kan beginner quest new settle. So kita claim dapat apa? Oh, okay, kita claim dulu, okay. Unlock open beginner quest chest. Okay, bukan basic punya. Okay, dia upgrade sikit, okay, sikit lah. Okay lah. Wah, dapat helmet untuk avatar, gang. So, avatar, we have fake helmet, bro. Dah pakai buat avatar kita tu. Dah pakai helmet, alah, comel. Comel gila helmet dia. Buat aku rasa macam, hey. Create a player name. Oh, mestilah Reza Dude. Allah silap. Reza Dude gang. Alright, okay. Create. Oh, ni clan dia yang boleh join. So, oh, apa pun boleh buat clan. Macam di mana aku sebut depan-depan tadi. If you need any material, I can give it to you. Okay, Deathless, something Chinese, Korean name, Taiwan number one, Bitra. Okay, semua tu clan-clan yang ada. So, apa nak join, join lah. Okay, ni list. Oh, ni boleh create. Oh, clan name, kita boleh buat clan sendiri, gang. Okay, okay, okay. So, kalau aku buat clan name, nama Ray Dudes Army lah. Army, okay. Kalau aku buat plan ni, okay. Album boleh edit sikit. Simbol lah boleh letak. Contohlah aku nak letak kita nak letak singa lah. Sebab apa kita singa lah kan. Lepas tu warna orange lah. Dudes Army kan orange. So kita ambil orange. Okay, sekalanya muka kita kena merah lah. Sebab garang lah kan. Chill kita boleh. Kalau boleh kita nak macam hitam sikit. Macam bukanlah hitam sangat. Macam, oh ni hitam. Oh, hitam nice. Lepas tu shield ni. Oh, kita nak shield bentuk apa? Okay, kita shield kita nak bentuk mestilah nak padu tu kan. Kita ambil yang ni. Ngamsui. Okay, okay, simbol kita dah ambil ya. So, alright, sudah padu, kita apply. Dia kan available, boleh lah sampai level 3 lah. Aku pun level 3. So kalau aku nak masuk, aku pun level 4 lah. Okay, level 3, level 6. Tak boleh. Plan type, open, close, open. Local kita pilih this is Malaysia. This is Malaysia. Mari orang Malaysia bersatu. Ya, bersatu geng. Bersahu apa gila? Tak. Ya. Dan create. Oh, jadi kalau apa nak masuk clan aku, tekan search Dudes Army, masuk dan aku akan accept dan kita akan naik menjadi nombor 1 di Malaysia. Kalau boleh. Oi, special offer upgrade material. Boleh lah, 50 crystal ya, aku dah banyak ya. Boleh lah, claim lah, dapat kan. Hurting the horde, act complete. Claim. Woo, banyak kan. Greenwood, campaign perfected. Claim lagi. Wah, kena, congratulations on driving back the orc from Greenwood. So, kita dah selesai kat Greenwood ni, okay. Wah, ni chest, sekejap. Apa ni? Oh, dia suruh kita ni je. Okay? Complete a campaign can unlock the unlock other campaign. So some of the reason, okay. Set. Okay. Oh, ni yang macam ice ki. Okay. Good, here is a brand new world to explore. Start by tapping on the campaign banner. Oh,
okay, okay. So kalau macam apa nak tengok campaign, oh campaign lah tu dia. Ada yang ni, ada yang bentuk desert, ada jenis mountain lava punya level, ada Ice of the Heart. Weh, okay okay. Dia menunjukkan tu tahap boss lah. Mungkin karakter ni macam berulang, burung-burung sikit. Yang ni macam ulat-ulat sikit lah. Raksasa scorpion ni macam ork, garam-garam monster. Yang ni macam skeleton. Yang ni macam tengkorak. Yang kita ni macam macam bull kerbau lah. Macam red bull eh. Okay, kita buka chest. Kita open, kita open chest ni. Okay, kita dapat kasut. Okay, kita buka ghoul ni. Stealth chest, new card. Kita dapatkan misi-misi kuasa. Okay, dia macam trap. Dia macam trap. Dan dia macam keluar meteor lah beratas. Okay, okay. Okay, okay. Claim, claim, kita claim sebab kita dah siap quest tu. Okay, kita buka chest. Easy quest chest. Open the chest. Kita dapat 5,000 gold coins. Kita boleh upgrade lagi karakter kita, geng. So kita punya avatar dapat kasut dah. Steel toe boots, cantik, cantiknya kasut. So kita temunya ada kosong meteor strike. So we gotta test this out with one more match. Okay, one more match. Ni plan quest apa ni? Oh okay. Oh ni upcoming. Okay. A few moments later. Udah kan? Setiap level dan setiap map kita unlock, kita apa island tu kan mempunyai monster-monster yang berbeza. Seperti ini kita boleh nampak dia punya monster macam kerbau, bull, you know, bull, B-U-L-L. Yes, yes. No, karakter dia berbeza lah. And macam tadi tu macam Green Goblin kan, macam ork tu goblin kan, I don't know. Okay okay, try, nice. Kita try kuasa baru. Boom. Oh, okay. Yang tu dia respond best juga lah. Dia punya, dia attack kawasan. Dia tak attack single target, dia attack apa kawasan yang ada kat situ. Aduh lah, upgrade lah bomb ni. Bau AOE dia kuat lagi. Bau lah abang air. Sorry lah. Makan. Finish with a freaking trap. It's freaking OP. Okay, upgrade card. If you want to upgrade card, you can upgrade the freaking card, alright? It's a free country. Cee, wah. Okay, dekat sini kan, apa boleh nampak. Belah kiri ni kita ada campaign. Ya. Yeah. Set scavenge. Scavenge kita boleh cari apa barang atau kita boleh collect. Typically, they reward you with a level up material. Oh. Possible loot. Common oil. Kita try, dapat apa? Okay, claim. Try sekali lagi, dapat apa? Cool. Try bawah ni pula, dapat apa? Okay, this freaking material. 2 hours later. Okay, dude. Sekarang ni aku dah take 5 tadi. Rehat-rehat sikit. Ambil masa sikit untuk aku level up aku punya character aku, avatar aku. Sekarang ni dah level 6. Jadi, bila dah level 6, nampak tak? Bawah scavenge tu, belah kiri tu, ada nampak Raid the Iron Legion. Unlock mode ni kena level 6. Macam aku sekarang ni tepat-tepat level 6. Jadi mari kita teruskan masuk apa yang ada dalam Raid the Iron Legion ni. Time left 17 hours and 5 minutes. Dia ada masa lagi Raid ni. So sekarang kita ada easy, medium dengan hard. Jadi kalau medium kita kena level 15 dulu. Hard ni kita level 25 kalau nak main Raid tu lah kan. Jadi kita dah level 6, so easy ni untuk siapa yang level 6, okay? Mari kita continue. So top price dia adalah Common Fairy Dust, upgrade item used to evolve your card. Okay, item ni adalah susah untuk evolve kita punya card lah. Tak kisahlah hero ke, apa magic ke, avatar kita ke, semua boleh. Kita continue, so kita try main satu game. Okay, kita raid lah. Kita play. Raid ni dia macam kita ada bercabang tau map dia. Dia macam misi ke misi untuk ke final destination. So bila habis, habis lah. Kalau sampai lah kan.
So kita dah bawa mana? Sekarang ni aku dah banyak karakter dah, geng. Aku dapat yang purple ni. Dia macam monster sikit lah, geng. Dia kuat gila bhai, dia pegang kapak. Yang ni dia macam Wira tapi versi perempuan, sepijik macam avatar aku yang memang ada dah sekarang ni. Ini dia macam ada brawler yang penumbuk-numbuk tu. Yang ni yang best ni. Ini dia macam gaya dia samurai kan tau. Best gila. A few moments later. Kita guna ni. Ni yang aku nak tunjuk apa samurai ni. Style gila. Main. Pam. Style lah dia ni. Dia ni kuat gila aku rasa. Early. Tekok early dah nak sampai frame 4 dah, geng. Fall. Lebih cepat sikit lah. Easy. Settle dekat samurai tu, geng, atas tu. Ui, padu bhai. Walaupun kecil je nampak. Tapi memang ni samurai, kamikaze. Call early lah. Call early pun settle kat kan. Dia pun tak nak buat apa. Nak masuk tak boleh. Tu dia. Tu. Tengok tu, geng. Tu dia, mampui. Okay. Zetter. Ya, depa dah tahu strategi lah. Depa letak 3 bomb kat tu, wizard kat tengah dan hero tu dekat tengah fight kat bawah tu dengan dua orang lagi tu. Call early. Call early apa boleh tak sender. Call early kan. Tu dia. Adakah kita boleh conquer semua ni? Oh, dia punya design map ni lawa juga, geng. Kuat bae aku punya character dah ni. Apa tu lah. Belah ni bomb saja. Oh. Oh, dia orang ni atas pula. Dia tahu. Go. Alright. Atas tu dia pun tak lepas. Mampui. Well, I'll be down. Boleh auto lagi, geng. Boleh auto lagi. Settle. Kau early lah. Kalau kau early, kita boleh dapat settle awal. Mereka ni kuat punya. Aku tak, aku confident dengan mereka ni. Okay. Alright. Laju lah, laju. Tu dia. Mampus orang ni, Lagi satu lah tinggal. Sudah, laju bhai. Depo tak lepas bhai, sudah tu depo. Dia belah atas kiri, atas apa? Atas sekali belah kiri tu ada sniper. Nampak dia punya start dia, boleh baca jauh bhai dapat. Sudah. No, lepas pun tak. Karakter monster-monster pun dah berubah, kan? Easy. Ui. Jadi raid dan Iron Legend raid complete. Kita claim. Okay, masa ni untuk kita claim. Okay, ni continue apa? Dah tak boleh lah. Okay, ni raid easy. Okay, mari kita tengok chest kita dapat apa. Open. Yes. Dapat apa yang tadi tu, yang fairy dust tu. Yang ni pula 4 hour chest. Kita buka tu. New card. Fires and barrels of heavy totally. Okay, kita dapat new card. Alright. Best juga. Ni clan aku kan. Siapa tak masuk, ni masuk lah. Claim. Okay, kita sudah siap dapat claim. Dapat card baru, kita upgrade. Kita ambil lagi full lah. Just ni bagi kita buka. Dapat apa? Okay, 100 besi ataupun batu. Okay, dapat bateri yang kita boleh autoplay tu. Okay, guys, sekarang ni kita dapat gem. Aku dah dapat gem 27,000. Okay, so sekarang ni kita ada chance kita buka kotak premium battle chest. Alright, nampak tu, dalam premium battle chest kita berpeluang untuk memenangi legendary venom tower ataupun macam-macam lagi. So apa, chest ni guarantee 2 star to 5 star battle card. So apa, chest ni guarantee kalau apa buka, apa guarantee akan dapat 2 bintang punya card. Okay, hingga ke 4 bintang punya card. Each premium battle chest guarantee 2 star. Okay, battle card with a chance of
4 Star Battle Card. So harap-harap lah kita dapat legendary card yang 4 bintang geng geng. Allah bawa kita try lah geng. Kita try lah. Kita dapat tak bak. Syukur kalau tak dapat, try again next time lah geng. Okay, okay, first chance, first chance. Alright, harap-harap dapat style sikit lah. Okay, sekarang ni kalau 2000 kita dapat buka 5. Kita buka 5 lah. So kita dapat 5 chance sekarang ni, kita open. Bismillahirrahmanirrahim. Oh Allah, dapat wizard dengan apa benda ni? Plan a poison ward that infect any enemy poison by passing by. Okay, dia pecah tongkat. Ni lah poison lah. Okay, flame. Flame, flame, duplicate, convert. Alright, itu items. Alright. Oh, so kalau kita dapat item yang sama, so kita dapat convert barang tu jadi item-item yang di bawah ni. Okay, ha. Ada tak? Okay, okay, okay. Kita claim lah. Alright. Sekarang ni, ni apa ni? Offer pun ni. Alah, kita semua 5-5 kotak ke dapat barang tu. Okay, kita try lagi lah. Kita try lagi lah. Okay, kita try lagi 5 juga. Alright, harap-harap dapat apa tengok. Oh, we got some 4K new card. We have new card Garden of Time. Okay, raise a stone garden that teleport enemy backward. Oh, card ni boleh teleport ke enemy-enemy dia kat belakang. So, macam oh, okay, okay. It's strategic card. It's very strategic card. Okay, I claim. Stronger. Dapat item yang di bawah ni. Okay, okay. Nice. So, kita tak lost apa-apa lah kan. Kita win-win station, okay. Okay, okay, sekali lagi, sekali lagi. Kita try satu card lah. Satu card ni kadang-kadang kadang-kadang boleh dapat lah legendary kan. Kita try. Okay. Oh, dapat sama kak. Duplicate, duplicate lah. Okay, okay, okay. Sekali lagi, sekali lagi. Alright. Open. Up. Ah, dapat sama. Aduh. Okay, okay. Yang lain semua tak boleh buka dengan ni. So kita buka 10. 10. Okay, kita buka 10. Okay yang kita try buka 10. Chance harap-harap dapat legendary satu jadilah. 1.5 dulu. Okay, kita dapat 3 star card. Right, itu harap-harap to strike close but enemies further away are susceptible to this poison attack. Okay, okay. Okay, yang ni pula macam Ghost Rider ni. Relentless undead warrior who's highly resistant to magic. Okay, ni warrior ni yang bila kena magic dia macam what is magic? I don't know. Magic in my buku kamus. Okay guys, sekarang ni kita try kita punya card. Okay, card kita dah sudah banyak, dah mantap-mantap. Okay, kita boleh put to the test using our new card. Okay, card kita yang baru, yang padu-padu sikit, yang pernah, yang apa tak pernah tengok lagi. Ha, ni. Okay, so kat sini apa boleh nampak, aku punya card dah sudah mantap. So apa boleh nampak, card-card aku, hero aku di apa tengah barisan tu banyak dah. Nampak kita ada naga purple lah, seorang gadis yang pegang archer lah. Banyak ah ni semua ni. Ni semua banyak dah. Aku dah dapat dah. Macam Ghost Rider pun ada juga. Sini pun ada juga. Jadi sudah banyak ah. Memang banyak sangat lah. So kat sini apa boleh collect collect card. So means apa boleh usaha untuk dapatkan chest untuk unlock card-card yang baru untuk apa simpan, untuk apa buat koleksi. So macam kalau kawan apa main, so apa boleh belagak weh. Tengok card aku weh. Aku ada dapat yang ni legendary 4 bintang. Tapi kali ni aku tak dapat 4 bintang lah. Paling kuat aku dapat 3 bintang. Tapi kalau aku dapat 4 bintang, memang aku show off avian dekat member aku. Dan aku akan guna card tu untuk terus main level-level yang paling susah untuk siapkan semua game-game sini. Okay, a few moments later. Alright, yang ni. So kita tengok macam boleh lagi ya letak ini upgrade ya lah, upgrade ini, upgrade ini. A few moments later. So kita kena letak kilat sikit kat sini. Alright, kasih fight sikit. Oh, jangan lari. Boom, mampu lah tengok nampak tu kilat merah tu. Padu baik kilat merah tu. Faham ni. Magician ni damage. Alright. Alright, alright, alright. So range dia jangan lupa. Okay, okay.
Dini macam garang sangat ni. Bob, janganlah marah sangat Bob. Mampu dah Bob. Ha. Okay, kita ada tikus. So kita punya HP character nak nak mampu dah tapi tak. Oh, kuat bay bom ni. Sekali ketui lah. Hehe, boy. Berebo. Okay, Jalan. Nohal. Okay, apa ni? Oh! Ada boss kali ni dalam round ni, okay? Okay, okay. We want you just, what the heck? I might spare your life then. No? We gonna kill you, bro. We gonna kill you and freaking eat you like a freaking bihun soup. Kuat tak? Kuat, kira tu aku mati tapi tak apa. Kuat lagi. Kuat lagi, tak ada lagi. Tahu kita banyak lagi. So kita bom kita ada lagi. Apa-apa-apa, boleh ni, boleh. Kita letak bom kat sini. Okay. Alright. Harap-harap sempat lah. Weh, dia minum poison. Oh my god. Oh my god, we gonna die bro. We gonna freaking lose. We gonna freaking lose. No. No. Fight. Bunuh dia cepat we. Cepat we bunuh dia. Oh my god, kena respawn banyak kali ni. No. You're not gonna go through, bro. You freaking not gonna go through, bro. You're not gonna go through, bro. You're not gonna go through. Weh, terpaksa pergi. Terpaksa guna kristal untuk hidup. Okay. Taklah, last minute emergency. Kalau tak, aku tak patut lah guna kristal tu. Simpan tu. Untuk buka chest apa lah. Tapi, ya, kita menang kat situ. Nasib baik di situ. Alright. Okay, ini easy lah. Kita menang. So, ni wave terakhir. So, kita freaking win this. Laser kita tak cukup. Ni apa ni? Tak upgrade. Sorry. Aku tak upgrade ni. Alright. Let's freaking go, bro. Alright. Let's freaking go. You are freaking dead. Easy. No hal. Oh, tadi aku tak ready tu. Tadi function. Tak function aku tak tahu. Tapi function kot aku tengok lah last minute lah. Mati kita menang. Yes. Come on bro. Level 12. Woo. Aduh babe. Ya, yeah, si Red Egg complete. Kita claim kita punya goodies. Open the chest. So, apa kita dapat? Wah, banyaknya padu-padu punya card. Okay. 2, 2, 3. Harap-harap dapat padu. Please. Oh! Wow! Freaking new card, bro. Freaking new card. Kita check. Apa kita dapat? Alright, Calerion Call. Oh, so dia macam dia bukan hero. Tapi satu track ke aku rasa. Summon a trio of troops to fight at your side. Okay. Ini adalah card yang boleh menghasilkan tentera-tentera di sebelah karakter aku. Okay. Ini card ni padu. Alright, I like it. I'm gonna simpan that card. Okay. Alright. Alright gang, kita dah level 12. Dah level 12 kita dah boleh masuk Bird Invasion. Tu nampak tu belah kiri bawah sekali tu. Tapi dia ada timing. So dia macam satu event lah. Macam Bird Invasion ni macam ada event bila benda tu dia serang kita. Macam okay sebelah ni get ready nak fight masuk event tu. Okay, ha, macam tu lah. Berarti kita menang. Alright, Raid the Rock Horde ni dia macam kita masuk match lah untuk menangkan prize tu. Nampak tu, prize dia adalah red dice. So item tu lah, item lah, in-game item lah untuk upgrade apa punya card. Dan Raid the Iron Legion ni pun aku dah buat dah sebab
aku dah masuk dan semua dah selesai di sini. So kena tunggulah cooldown dia 10 jam untuk main raid ni lah, untuk dapat kad tu. So raid the Orc Horde ni boleh main lah, sebab dia macam the raid juga, dia beza. Okay, scavenge ni adalah tempat kita guna energy, energy punya ni power untuk dapat item tu. Macam kita claim dapatlah, tapi dia tolak lah dia punya energy tu. Okay, ni tempat kita cari barang-barang untuk dapatkan barang rare, macam ni semua. Kan, okay, campaign ni campaign lah macam tadi lah kan. Sudah kita unlock berapa campaign dah main ni, ya, nak dekat sampai campaign ni dah. Macam seram lah, tapi kena usaha lagi lah kan. Okay, okay guys, kita sudah sampai penghujung video ni. Okay, bagi aku game ni adalah game yang paling interesting bagi aku, sebab dia melibatkan kita punya akal minda dan strategi dan effort kita untuk menang game ni. So bukan sekadar game saja, dia ada campaign dan event. So game ni bila hampa dah habis campaign, tapi campaign jangan risau, banyak gila. So kalau hampa rajin memang hampa habis lah kan semua tu. Tapi jangan risau, dia akan ada update, dia akan letak map baru dan akan ada event. So apa takkan kekal lepas habis game ni habis. So dia macam ada aja. Dia takkan mati, dia takkan shutdown. The server just just going and going. Oh, nampak titik. Jadi bagi aku game ni menyeronokkan. So aku syorkan kepada hampa untuk download game ni dan main untuk dia hampa untuk try lah rasa macam mana kan. So game ni akan ada di description bawah ni. Okay, Android dan iOS semua boleh download. Okay, alright, jangan lupa download. Okay, link kat depan kat bawah ni memudahkan hampa untuk download. Okay, bagi aku seronok lah game ni. So dah lama dah aku main, 3 hari dah, seminggu dah aku main Goza ni untuk dapatkan level 12 tu. So aku nak, sebab aku nak buka apa event yang bawah sekali tu, bird event je, tapi malangnya dalam 11 jam lagi untuk main. Tapi aku dah try dah main sekali. So game dia amat menjeronokkan. So dia membuatkan hampa still update. So membuatkan hampa, ada lagi event. Macam tu. Jangan lupa yang terlepas, set timer, set timer. Macam tu lah. Okay, jadi kalau apa suka video ni, apa jangan lupa like and comment down below apa pendapat apa tentang video ni. And I see you in the next video.